Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13 bersama dengan saya, Hezri Yassin. Ketua Penerangan PAS Kawasan Labuan, Hadnan Muhammad diumumkan sebagai calon PAS Wilayah Persekutuan Labuan pada pilihan raya umum ke-13 ini. Perkara itu diumumkan Pesuruhjaya PAS Wilayah Persekutuan, Tuan Haji Muhammad Nur Muhammad di Pejabat PAS Kampung Baru pagi ini. Hadnan, 55, berasal dari Tanjung Aru dan merupakan anak tempatan Labuan. Beliau berkhidmat dengan Sabah Shell Petroleum Company Limited sebagai Material Supply Coordinator dan pernah menjawat jawatan sebagai Vice President for Sabah Petroleum Industrial Workers Union. Menurut Muhammad, PAS yakin Hadnan mampu mendapat sokongan di sana berdasarkan pengalaman beliau dalam parti dan bidang korporat. Pada hari ini, saya ingin mengumumkan calon PAS bagi Parlimen Labuan, wakili Pakatan Rakyat dalam pilihan umum yang ke-13, iaitu saudara Hadnan Muhammad. Beliau merupakan anak tempatan Labuan, tinggal di Taman Tan Villa Tanjung Aru, berusia 55 tahun dan bekerja di Sabah Shell Petroleum Company Limited. Bagi pihak PAS, kita mengemukakan calon ini yang merupakan seorang anak tempatan yang dikenali oleh masyarakat Labuan, dan kita yakin dengan beliau menjadi calon Parti Islam Malaysia PAS bagi mewakili Pakatan Rakyat di Labuan, kita mampu mendapat sokongan daripada penduduk-penduduk Labuan, dan berdasarkan perkembangan mutakhir, insya-Allah kita mampu memenangi Parlimen Labuan ini dengan mengalahkan calon UMNO Barisan Nasional. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan mengadakan mesyuarat khas pada 10 April ini untuk menentukan tarikh penamaan calon dan hari mengundi PRU 13. Setiausaha SPR, Datuk Kamarudin Muhammad Baria, dalam satu kenyataan di sini berkata, selain itu, pihaknya akan menetapkan tarikh pengundian awal dan menentukan daftar pemilih pilihan raya umum itu. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif sebenar.